Jabatan Angkutan Darat JPD Kementerian Perhubungan telah menyediakan perkhidmatan pesanan ringkas JPD atau JPD Push SMS Service sebagai kaedah reaching out to the public bertujuan memberi peringatan kepada orang ramai mengenai lesen memandu dan lesen kendaraan yang akan mansuh 1 bulan lebih awal. Bagi lesen memandu dan lesen kendaraan, pesanan yang ditayangkan adalah seperti yang tertera di screen telepon bimbit Auda yang aktif digunakan. Sebarang perubahan maklumat pribadi sila maklumkan dengan menghantar SMS ke nomor talian JPD 718-1641, menghantar melalui email info_ltd@land-transport.gov.bn, berurusan terus ke ibu pejabat dan cawangan JPD di daerah-daerah dengan menghantar maklumat-maklumat berikut: nama pemilik kendaraan dan lesen memandu, nomor kad pengenalan pintar, nomor telepon bimbit Auda yang aktif digunakan, dan email yang juga aktif. Perkhidmatan pesanan ringkas JPD memudahkan urusan orang ramai.